Okay, Assalamualaikum. Hari ini kita akan continue dengan example. Example 3.1 Okay. Macam tu kita ada prismatic bar dengan cross section 1200 mm square, having compression force of 110 kN. Determine the stress acting on the plane with given angle. Show the stresses that acting on the plane at all corner. Maksud ni, dia kata show stresses acting on the all corner adalah yang ini lah. Okay. So, sebab yang pandangan okay. Pandangan ni adalah pandangan sisi, okay. So, ini kalau kita pandang, you pandang daripada arah sini lah. So, you pandang daripada arah sini. Let's say that this is your eyes. Okay. So, macam mana saya usul mata? Mama you pandang pada arah sini lah. Contoh you punya mata lah kan. Okay. So, dia akan terhasilkan yang ni lah. Okay. So, saya pandang adik. So, let's say lah kalau kita bagikan dia plane tu ada AB dan juga CD. Okay. Kita boleh namakan lah untuk senang kita cari. Okay. Sekarang kita go through dulu dengan dia punya information. Dia kata cross section. Maksudnya you ada area kamu. Okay. Area kamu. Saya tukar beritahu lah. Nampak sebelah sikit Okay. Area kamu. Saya ada area 1200 mm square. Dan you ada compression. Okay. Kat sini dia kata compression. Compression maksudnya mampatan. So, bila mampatan, you punya nilai F kamu adalah sama dengan negatif 100 lah. kilonewton. Okay. So, awal-awal daripada kuliah saya je cakap normal stress ni adalah dalam unit dia Newton per millimeter square. Jadi tukar siap-siap lah. Dia punya force kepada Newton. Akan jadi negatif 110 darab 10 kuasa 3 Newton. Supaya nanti you tak buat stupid mistake. Okay. So, sekarang ni kita akan cari dulu dia punya normal stress pada sata XY lah. Okay. So, kalau soalan tu tak bagi kamu apa-apa information tentang mana akses kamu, so you boleh assume, okay, so dia sata X dan dia sata Y kamu. So, nak cari normal stress acting on X axis adalah F bagi A ataupun negatif 110 darab 10 kuasa 3 Newton bahagi 1200 mm square. So, you akan dapat jawapan dia negatif 91.67 Newton per millimeter square. Okay. Yang Miss Farah masukkan yang ini. Okay. Saya highlightkan lah. Saya akan bermain-main dengan warna untuk pen. Jadi mudah you tahu mana saya bergerak lah. So, kalau untuk ni maksudnya pada you punya theta adalah 0 darjah. 0 darjah maksudnya kat mana? Daripada sata X lah. Okay. Pada sata X. Pada sata X. Okay. Tak ada sudut. So, ini adalah kita bagi sebagai normal stress lah. Acting on X axis. Okay. Saya padamkan dulu. Okay. So, sebelum ni kita ada cari equation kan? Equation untuk sigma prime dan juga
ataupun normal stress on X prime dan juga shear stress acting on X prime dan juga Y prime. Okay, X prime dengan Y prime tu terbentuk daripada sudut yang diberikan. So, kalau you tengok pada yang ini, okay, kita tahu kan, maksudnya walaupun dia tak cakap ataupun dia tak mention dalam soalan sudut dia, tapi daripada gambaran tu dia tahulah you punya theta kamu adalah 25 darjah. Okay. So, saya akan letakkan lah dia punya theta 25 darjah. So, ni bermaksud dia adalah anti-clockwise lah. So, kita tahu kalau sudut dia adalah anti-clockwise, dia adalah positif lah. Okay. Ini memang kena ingatlah konsep ni. Okay. So, biasanya dalam soalan final ataupun test, rumus tu diberikan. Okay. Rumus bagi yang ini dan juga ini diberikan. Tapi kenapa saya terangkan pada kuliah sebelum ni, saya nak you all faham macam mana rumus tu diterbitkan. Okay. Dan sekarang ni dia nak cari stresses lah pada acting pada setiap plane lah. Jadi kalau siapa yang ada buku, okay, siapa yang ada buku RC Hibula, chapter ni adalah pada muka surat. Kalau RC Hibula, untuk chapter 3 kita, daripada page 637 lah. Okay, 637. Bukan maksudnya example ni pada muka 637, maksudnya kita punya pelajaran pada 637. Okay. So, kalau kita tengok daripada muka 637, 638 dan yang berkaitan tentangnya, you akan nampak ada lukisan yang macam ni. Okay. Okay. Sama yang macam ni lah. Okay. So, lukisan yang pada RC Hibula tu, you akan nampak dia punya beberapa sign. Okay. Ataupun simbol. So, you akan nampak, let's say lah, ni adalah you punya pasti X dan juga Y lah. Okay, anggap Anggap sama saya padangkan sebab saya takut tak cukup ruang tulis. Okay. So, ini akan ada satu simbol sigma ataupun normal stress acting on X-axis, pada Y-axis, pada X-axis, pada Y-axis. So, simbol yang ini adalah, okay, yang saya lukiskan tadi adalah normal stress. So, you ada normal stress pada X dengan Y-axis. Okay. So, kalau dia punya simbol dia macam tadi tu, okay. So, ni adalah tension. Okay. Maksudnya adalah positif. So, kalau dia compress, dia akan di negatif lah. Sebab compress. Okay. Cuma dalam RC Hibula tu dia muka surat 638 dengan 639 tu dia tak lukiskanlah untuk yang negatif, dia tunjukkan yang positif lah. Okay, itu adalah untuk normal stress. Okay, ini adalah untuk normal stress. Saya padangkan. Okay, ni kena ingat lah yang ni. Sisi adalah record, jadi you boleh record balik lah kalau tak tahu ataupun tak ingat mana satu positif, mana satu negatif untuk normal stress. Okay, ini adalah normal stress. So, kalau untuk shear stress, okay, shear stress, okay, saya lukis satu, saya takut you all tak nak tangkap. Saya rasa saya terangkan tak apa, saya terangkan semula. Okay, ini adalah shear stress. Okay, shear stress mesti bersifat parallel dengan SATA lah. So, dia ada SATA ni. Okay, parallel dengan SATA. So, ini adalah pada sisi dia. Jadi,
So, kalau simbol dia macam ni, dia umpama macam daya ni, dia try to rotate counter clockwise. Okay, ni maksudnya you punya X prime tau X prime dengan Y prime. Okay, bukan ini tapi ini Yang ni simbol yang ni bermaksud saya nak tunjukkan dia berputar melawan jam. Okay. So, ni adalah tau X prime dan juga Y prime. Okay. Sebab kita belum, kalau bukan, sorry, dia bukan X prime Y prime. Sebab dia belum berputar lagi. Dia masih lagi dalam paksi X dengan Y. So, kita akan ada shape pada X dan juga Y. So, untuk equilibriumkan bagi shear stress, bagi yang ini, so kita akan letakkan simbol shear stress pada satah ini. Macam ni lah. Sebab kita nak equilibriumkan dia. Jadi bila ni melawan jam, yang ni akan ikut jam. So dia akan kosong dekat sini. Tetapi nilai sama lah. Maksudnya nilai yang ini pada satah yang ini dan juga yang ini sama. Okay. So ini adalah baru satah pada yang permukaan ini dan juga permukaan yang ini. Ataupun saya bagi nama lah A. Ataupun sini A, sini B, sini C, sini D. Jadi bagi satah AB dan juga AD, shear stress dia adalah sama. So, pada satah AB dan AD, dia punya tau dia sama. Okay? Sama value. Sama juga dengan yang ni lah. Jadi, bagi satah CB, okay, CB, dia akan jadi macam ni. Okay, dia akan jadi macam ni lah. So, dia akan rotate. Sebenarnya, penentu bagi macam mana dia berputar adalah yang ini. Okay, yang ini. Saya merahkan lah. Nah, ataupun saya hijau. Bagi merah. Okay, adalah yang ini juga ini. Okay, you akan tengok macam mana dia berputar adalah pada sisi yang ini. Okay, penentu dia. So, yang bagi satah DA dan juga CB, dia follow yang satah AB ni lah. Okay, kalau lukis, first you kena lukis yang bahagian satah ini dulu. Okay. Faham kalau tak faham nanti boleh tanya saya personally lah dekatnya WhatsApp. Ataupun boleh tanya dalam group, lagi better. Lagi mudah. Saya gambar adik. Okay. Saya baru je bermain-main dengan tools ni, jadi agak lambat sikit lah untuk saya tukar-tukarkan dia. So, ni akan jadi satah XY lah. Okay. Okay, masa saya cakap tadi yang ni sebenarnya ini adalah shear stress pada satah Y bandingkan pada pasti X. Tapi tau X, Y sama je nilai dengan tau Y, X. Cuma pada satah je lah kita tunjukkan kita baca dari mana. Okay. So, faham yang tu So, nanti kalau dia minta you tulis ataupun you lukis, nanti pada satah you kena tahulah bila you dapat nilai shear stress tu kat mana. Kalau dia positif, macam mana. So, kenapa saya terangkan figure ni? Sebab nanti kita akan solvekan macam mana you nak lukiskan you punya normal stress dan juga shear stress pada satah-satah AB, DA, CD dan juga DC. Okay. So, sekarang ni dia dah tahu you punya sudut. Okay, dia bagi sudut. So, kalau bagi sudut, once you nampak je soalan tu dia bagi sudut, confirm lagi you akan ada X prime. Maksudnya akan ada normal stress pada satah yang baru lah. Okay. So, yang ni kita ambil je balik daripada formula yang kita cari sebelum ni lah.
Ataupun kalau dalam test final you tengok pada lampiran belakang atau appendix. Okey, kalau stress pada PQ. Okey, stress pada PQ lah. So, you kena cari normal stress pada satuan yang baru X prime dengan masukkan rumus sahaja, iaitu normal stress bagi 2 plus 1 darabkan dengan 1 tambah cos 2 theta. Okey, 2 theta. Okey, theta ni pun kena bermain since dia adalah theta kita dia counterclockwise kan. So maksudnya dia positif lah. So kalau soalan tu dia bagi kamu, dia cakap okey, figure ni ataupun rasuk ni telah berputar mengikut jam ataupun this beam has been rotate clockwise. So bila clockwise, theta kamu akan jadi negatif lah, tak akan jadi positif. So ini kena betul-betul ambil tahu So dia masukkan je lah nilai. Kita dah tahu dah tadi, normal stress pada wasatan X kita adalah negatif 91.67 bagi 2 darab 1 tambah 2 cos 2 darab berapa tadi? Theta kita 25 kan? So nanti dia akan dapat berapa? Okey. Saya kira dah ni. Sekejap Okay, nanti you akan dapat sigma X prime adalah negatif 5.3 Newton per millimeter square. Okay. So, itu baru normal stress. Sekarang kalian cari shear stress lah, iaitu tau sigma X, YX sama dengan, masukkan je dalam nilai formula negatif sigma X bagi 2 sin 2 theta. So sekarang dia ada negatif. So negatif-negatif ni akan jadi positif lah. Okey, masukkan negatif. Tak apa, saya tulis balik, takut nanti you all nak recall balik, tahu kenapa dia tiba pula jadi positif Okey. Gandikan dengan sin darab 5. So, nanti you akan dapat jawapan dia untuk shear stress satu X prime Y prime adalah 35.1 Newton per millimeter square lah. Okay. So, sekarang ni boleh dapat jawapan. Kita masih lagi belum jawab soalan. Dia kata suruh show, tunjukkan. Bila you kata tunjukkan, you kena lukis lah kedudukan dia. Okay. So, maksud tuliskan kedudukan dia berdasarkan sudut yang diberikan. Jadi, asalnya kan kalau kita belajar awal kan kita punya figure atau kajian macam ni lah. So, sekarang dia dah rotate 25 darjah. Okay. So, kalau 25 darjah dia akan jadi macam ni lah. Okay. Jadi yang macam Miss Farah tunjukkan ni. Okay. Okay. So kalau saya lukis semula, dia akan jadi macam ni lah. Sorry. Okay. Kita lagi masih kekalkan, masukkanlah, kita lukiskan kedudukan stress dia. So, ini akan jadi negatif 75.3 Newton per millimeter square. Saya tak akan letak negatif sebab simbol compression ni nak menunjukkan dia adalah negatif lah. Okay. So, untuk ni adalah sigma X prime. Okay, untuk sigma Y prime. Okay. Sigma Y prime sebenarnya kalau ikutkan dia adalah rotate 90 darjah. Okay. So, sigma
ataupun normal stress pada Y yang baru adalah, okey, pada asalnya kan, kalau tengok yang ini, okey, yang asal yang maksudnya dia tak ada rotate, ini adalah sigma X adalah sigma Y. So, kalau you tunjukkan dia macam ni, sebenarnya dia bersifat 90 darjah. Okey, 90 darjah. So, 90 darjah tu maksudnya dia masih lagi gunakan normal stress punya equation, tapi dia punya theta dah berubah. Okey, theta dia bertambah 90 darjah. Okey, so maksudnya tadi untuk sigma Y dia punya rumus adalah mana tadi? Sigma X cos 2 theta, ataupun kalau kita tandangkan theta itu kalau dengan theta okey, yang digunakan theta lah. Sebab dia ada rumus yang ni sebenarnya yang boleh disimplifikan, ataupun you boleh gunakan rumus yang saya gunakan tadi, iaitu apa dia? Iaitu sigma X sigma X over 2. Okay, sigma X over 2. Jangan nak dikau balik. Mana tadi? Sigma X over 2 mana? 1 plus cos 2 theta. 1 plus cos 2 theta. Okey. So, kalau saya nak gunakan equation yang ini, dia akan jadi negatif 91.67 cos 2. So, theta kamu tadi adalah 25 darjah campur dengan 90 darjah. Itu akan jadi negatif 91.67 cos 2 115 darjah. Nanti akan dapat 16.4 Newton per meter square lah. Okey. So, ini bila dilukiskan balik, dia akan jadi mana? Okey. So, negatif. Okey, saya nak lagi negatif. Okey. So, berbalik pada gambar raja yang tadi. Okay. So, dia tak akan jadi simul macam ni. Sebab kita tahu kalau tension adalah positif. Sekarang jawapannya adalah negatif 16.4. So, dia akan jadi compression lah. Okey, compression kamu adalah 16.4. Okey. Newton per millimeter square. Biasanya kalau pada sata X adalah kompres, pada sata Y pun saya akan dekompres. So, kalau kira tiba-tiba you dapat you punya nilai pada sata X pada sata Y itu adalah tension. So, masih something wrong lah. Okay, mungkin you lupa nak letakkan negatif somewhere in the equation ke. Okay. So, kalau you boleh lukis macam ni, maksudnya you dah tunjukkan lah stress pada setiap sata. Okey, ni bawah adalah stress ataupun normal stress. So, kita kena tahukan dia punya shear stress. Shear stress you dapat tadi berapa? 35.1. So, dia 35. Dia ada positif. Bila positif adalah counterclockwise. So, macam ni. Dia akan jadi 35.1 Newton per meter kuasa 2. Okey. So, nilai yang ini sama je dengan nilai yang ni. Tapi you kena lukis lah dia punya simbol-simbol yang ni. Okey. Saya akan putar. So, sama juga 35. Nak lagi mudah, kalau ada masa, tulislah pada setiap nilai stress pada setiap sata tu. Okey. So, yang ni sebenarnya baru menjawab you punya soalan. Okey.